was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Pelakon dan usahawan Rosetta Chevan tidak tahu menahu mengenai notis kebankrapan yang dikeluarkan Mahkamah Tinggi Shah Alam atas dakwaan gagal membayar cukai kepada lembaga hasil dalam negeri. Rosetta atau Cheta berkata sehingga kini dia tidak pernah menerima sebarang notis daripada pihak mahkamah selain menegaskan tidak pernah culas membayar cukai setiap bulan. Siapa kata saya bankrap? Saya bayar LHDN setiap bulan hampir RM50.000 setiap bulan. Kalau betul bankrupt, mestilah saya tahu dulu. Saya pun tidak maklum akan hal ini, katanya kepada Insta. Rosetta mengulas mengenai dakwaan itu ketika mandes peluncuran produk terbaru Glow Edition keluaran syarikat miliknya pada petang Rabu. Dalam pada itu, Rosetta menjelaskan dia sendiri ada melantik seorang agen bagi menguruskan semua hal berkaitan pembayaran cukai kepada LHDN. Katanya dia akan merujuk dakwaan tersebut kepada ejen bagi membincangi lanjut sekiranya notis berkenan adalah benar. Saya ada ejen yang uruskan, tiada masalah pun yang saya pun tak pernah nak lari bayar cukai. Saya bayar cukai melalui ejen, jadi kena rujuk dan bincang dengan ejen dahulu, ujarnya lagi. Rosetta juga meluahkan rasa pelik apabila isu sama diperkatakan selepas tular berita ditahan di lapangan terbang sebelum ini. Sebelum ini memang ada isu sampai saya kena tahan nak keluar negara, sekarang tiada masalah lagi. Pelik isu ini timbul dan saya hanya buat kerja seperti biasa, saya bukannya suka menunjuk-nunjuk, jelasnya lagi. Itu saja info hari ini, sekian dan terima kasih.